saya menerima maklumat bahawa tak lama lagi pihak pembangkang iaitu Pakatan Rakyat akan menjalankan ataupun melancarkan apa yang mereka panggil reformasi 2.0. Di negeri Kedah ini pun mereka akan lakukannya dengan melancarkan himpunan rakyat derita ataupun himpunan derita rakyat, saya pun tak tahu yang mana satu, maksud dia samalah. Tujuannya tak lain tak bukan, tuan-tuan dan puan-puan, untuk menyatakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan ini sedang menderita. Mungkin kita tak sedar lagi, dia nak bagi kita sedar kita ni menderita sebenarnya. Dan dia nak persalahkan kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan, tentunya datang daripada Barisan Nasional. Ini satu tindakan yang sangat-sangat tidak bertanggungjawab, tuan-tuan dan puan-puan. Kita pun tahu, tak payah di pahabak pun kita dah tahu dah, bahawa kos sara hidup kita semakin hari semakin meningkat. Cukup mudah untuk pemangkang mai ke kawasan kita, lepas tu habang kat kita, kita sebenarnya menderita. Dan penderitaan kita ini adalah kerana dasar kerajaan. Itu satu tindakan yang mudah dan langsung tidak bertanggungjawab, kerana dia tidak memberi kita sebarang penyelesaian pun. Dia mai mengata kat orang, tapi dia tak selesaikan masalah yang kita hadapi. Sebaliknya, kerajaan yang mengakui dan menyedari akan hakikat mengenai peningkatan kos sara hidup ini, melancarkan pelbagai program, pelbagai tindakan dan aktiviti dilakukan untuk membantu rakyat secara langsung. Antaranya yang macam mana yang kita lihat pada hari ini. Tak lama lagi, pemimpin-pemimpin mereka akan mai ke Kedah, nak jelajah satu Kedah ni ikut, nak lancarkan reformasi 2.0. Dia idram dia nak kena betul, tapi dia bukan disebut senang-senang. Saya pun payah nak sebut ni, dia kena apa ni, reformasi 2.0. Lepas tu 5 hari bulan April ni depa nak pi Baling. Kononnya bagi memperingati ulang tahun ke-40 insiden Baling. Yang ni pun orang yang sama jugalah yang cetuskan 40 tahun dulu, orang yang sama juga nak mai. Yang baru-baru ni tak jadi tanding di Dun Kacang tu. Ha, tuan-tuan puan-puan pun tahu lah sebenarnya. Nak mai macam tu jugalah, nak cetuskan kemarahan rakyat terhadap kerajaan. Tuan-tuan dan puan-puan, nak ganti kerajaan ni daripada Barisan Nasional ke Pakatan Rakyat tidak menyelesaikan masalah. Adakah harga skrap dunia tiba-tiba akan melambung naik membantu ladang-ladang getah kita apabila ataupun jikalau na'uzubillah kerajaan bertukar tangan kepada pihak Pakatan Rakyat? Saya kira tidak. Jadi apa yang dia boleh buat selain daripada melontarkan fitnah terhadap kita? Sampai ke pesawat MH370 ni pun macam-macam mereka boleh kata. Disalahkan kerajaan juga. Saya sebenarnya tak terkejut kalau protes dan demonstrasi yang dilakukan di Beijing di depan kedutaan Malaysia di Beijing itu ada dalang-dalang di sebaliknya yang berkait dengan pihak pembangkang. Ini saya rasa daripada kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh orang yang protes itu nak dekat sama dengan kenyataan yang dibuat oleh pembangkang di sini, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi inilah sifat patriotisme yang mereka ada. Mana ada peluang saja, dia sampai boleh guna orang asing peringkat antarabangsa untuk memburuk-burukkan nama negara kita ini. Dan itu bukan kali pertama mereka lakukan. Dah banyak kali dah mereka buat perkara sama yang menjijikkan itu.